Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, orang paling ganteng di dunia, Jang Channel. Oke, Besti. Belum ngomong panjang lebar lagi, Besti. Biasa ni, Besti. Saya ingat Besti seluruh dunia ni, Besti. Lupa ni, Besti. Like ni, Besti. Kamu subscribe ni, Besti. Lonceng tu pencet, Besti. Yang lupa tu pencet lonceng tu, Besti. Biar video-video saya, Besti, kita nak ketinggalan semua ni, Besti. Oke, Besti. Tanpa mau lama, saya dah lapar lah ni. Buat tadi siang tak nak makan ni, Besti. Oke. Check it out. Kita review. Oh, ini mantap nih, Besti. Ikan apa nih, Besti? Ikan sambal apa nih? Kayak ini sedap nih, Besti. Ini favorit enggak, favorit nih, Besti? Makan nih. Favorit enggak, favorit nih? Ini favorit ada gak favorit nih? Tapi cukup menjanjikan nih. Ini nih. Cukup menjanjikan nih, Besti. Ikan apa nih, Besti? Kita tengok nih, Besti. Seperti ya ikan tongkol nih, Besti. Ikan tongkol. Nih, tongkol nih, kaya-kaya. Tongkol sambal khas Kalimantan Barat, Besti. Tongkol sambal khas Kalimantan Barat. Ini coba, Besti. Kuah lo. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap, Besti. Kuah sedap. Ada bumbunya terasa, Besti, bumbu teh. Kemudian ikannya, bumbu ikannya terasa, Besti. Bumbu ikannya. Oke. Kita coba, Besti. Ikan pula. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu, Besti. Bentar, Besti. Tunggu sebentar. Oke, Besti, kita lanjut, Besti. Ikannya lembut. Bumbunya terasa. Pedasnya ada, manisnya pas, asinnya pas. Kalau nilai 0 sampai 10, nilainya 9. Berarti ini sedap pernah nih kalau nilai 9, Besti. Luar biasa. Tunggu sebentar, Besti. Oke, Besti. Kita lanjut, Besti. Ini ikan udah pas nih, Besti. Pas benar nih. Yang kedua, Besti. Oke. Wah, ini mantap nih, Besti.
Terong besti, terong. Terong dimasak. Apa ni besti? Kita cuba dulu. Terong ni besti. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tahu besti masak apa ya ni. Asin. Ada asin juga. Ada manis segar. Cuma warna hitam benar ni warna ni coklat. Okey besti, kita cuba ni. Terong ah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang nama terong tu masih lembut besti. Lembut. Cuma saya tak tahu ni masak apa ni besti. Terong masak apa ni. Pokok itulah. Okey, kita lanjut besti. Yang terakhir. Apa ni besti, beli bini saya ni. Kadang-kadang bini saya suka nak jebak-jebak saya ni besti. Yang ni. Okey. Kita tengok. Lupa besti. Ini kalau di nilai 0 sampai 10, nilai 6 ya besti, cukuplah nilai 6. Terong ni, terong masak manis nama. Okey. Ini sayur kangkung besti. Sayur kangkung pas benar ni, sayur kangkung ni kalau hujan ini lagi hujan-hujan ni nyaman tidur ni besti. Kalau kangkung hujan-hujan ni. Oh, mantap ni besti. Okey besti, kita cuba. Mandi tak ada kuah ni besti, tumis kangkung ni, tak ada kuah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap besti. Agak asin sikit. Mungkin kerana tak ada kuahnya kali. Jadi agak asin. Tapi sedap lah. Nilai 0 sampai 10. Nilai yang 7 ya. Cukup lah nilai 7. Sedap pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak lupa. Ayam goyeng. Sukan daripada saya. Baru beli ni besti. Makan ada hati ni. Kedik belah tu ekok. Ni, sukaan bini saya ni. Bini saya. Biar saya tak ada, mesti yang goreng ada. Lalu dia ni besti. Okey besti. Sekian dulu review dari saya. Saya dah tak sabar nak makan. Lapar lah pokok. Jangan lupa besti. Like lah. Sama subscribe pun ni. Lonceng pencet tu besti untuk saya. Biar channel saya bisa berkembang ni. Santir jaga raya. Okey besti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.